Ini Honda HRV model 2016. Masalah ini ialah belakang view bearing bunyi. Okay, boleh tengok tak? Okay, hari ni kita nak tukar bearing belakang ni. So kita kena pakai punya tools atau 17, 14, 10 screwdriver kita untuk buka ni belakang punya hub tu. Okay, so adanya belakang ni ada satu biji 17 dengan bawah ni 17. Okay, kita start kerja. Okay, sekarang kita nak start kerja. So pertama kita kena buat punya unrest itu handbrake. Sebab ini handbrake dia pakai auto punya. Okay, senang je, tak payah start engine. So kita hanya tekan satu kali button ni, lagi satu kali. Okay, semua lampu sudah on. Okay, lampu handbrake memang nyala. So kita kena tekan brake, lepas tu press, pasti unrest. So itu handbrake memang sudah hilang, handbrake lampu. So okay, kita sekarang boleh starting kerja buka itu wheel bearing. Okay, the first kita buka ni dua skru. Okay, dua skru pun sudah buka. Okay, sekarang kita kena buka belakang ni 17 box. Okay, tercabut lagi belakang ni. Okay, dua 17 skru pun sudah keluar. Okay, sekarang kita kena keluarkan ini caliper pump. Okay, caliper pump sudah keluar. So kita kena keluar ni twist loader. Okay, sudah keluar twist loader. So kita tengah bunyi lagi kasar. Okay, sekarang kita nak buka ni 14 2 dengan bawah ada 2 biji. So ada 14 panel skru, ada 4 biji. 5 minutes later. Keluarkan skru ni. Okay. Okay, tu hub sudah keluar. So belakang dia ada satu sepuluh banyak. So kita pun kena keluarkan dia. Okay, tu ini ABS sensor, itu skru pun sudah keluar. So sekarang kita nak keluarkan itu twist dia. Okay, so benda ni sudah keluar. So ini ialah wheel bearing belakang ni. So sekarang kita nak ganti ini wheel bearing baru. Ini ialah brand TNT, made in Japan punya. So sekarang nak pasangkan dia. Okay, pertama kita letak paletkan. Okay, sekarang nak pasangkan. First kita kena pasang ini sensor. Okay, ketatkan dia. Okay, so sensor sudah. So kita masukkan ni, kena lubang betulkan dia. Dia sini ada satu pin, kena betulkan. Okay, sekarang nak pasang balik itu skru. Dia ada 4 biji.
Itu skru sudah nut, sekarang pakai ikan kasih ketakan. So tu nak sudah ketatkan. So sekarang kita nak pasang disk. So ini disk kena betulkan lubang ni skru. So kena ikut balik. Kalau tak betul tak boleh pasang balik itu skru. Okay. Okay, kita masukkan skru dia. So nanti akan ketatkan ini dua skru. Oke, sekarang kena pasangkan ini brake caliper. So pemasannya itu pre-pack kena betul dengan lubang ni kena betulkan. Oke, pasang balik skru 17 dia. Oke, kasih ketatkan. So ini 217 punya skru kena ketatkan. Oke, sekarang 17 sudah siap. So kita kena double checkkan pusing dia atau belakang ada kena besi ini ke tidak. Kalau tak ada pusing memang oke. So lepas tu kita pusing, ada sikit bunyi, itu ialah brake pad punya bunyi. So sekarang semua sudah ketat. Ini dua skru pun sudah ketat. Belakang 17, 14 semua sudah ketat. Oke. So semua ialah sudah siap pasang. Oke. Thank you for watching.